Aduh lucu. Ingat. Oh, bisa naik. Apakah ini? GT ya ni. Apakah itu? Oh, GT halus. GT. Pelan lah, segera aku. Ada ikan remora kat badan. Tanjung Genting.
Ha, kena. Cara gua tu. Bergegak macam tu tu. Cara gua tu. Agak manis sekali lah. Oh dia? Muat suka? Oh, dia suka kalau Miss. Oh, kena lagi. Cencaru lagi, cencaru. Yes. Bergegak. Ui. Kuat. Oi. Ha. What is that? Aduh. Kena agak. Aduh. Apa dia? GT. Oh. Banyak. Ini GT. GT ya, GT. On Sidiosa. Oh, tu ikut. GT. Ikut eh. Aku pakai ni memang tak pakai weight 3 confirm kena. Oi, kena dah ke? Tak perasan. Oi. Kan. GT. Bukan. Anak talang raya. Oi. Oh, kena. Yes. Ikan apa tak tahu. Macam ikut je ni. Ikan lah. Oi. Ui, apa ikan ni? Talang. Oh, talang. Talang kecil. Talang. Patut tak rasa apa. Angkat dah. Ini nak buat talang masam. Oh, silap. Bahaya. Dalam tu ada tu, dalam tu. Tak boleh try jauh lagi, tak boleh. Dia beralun sikit, kita nak rapat sangat pun. Hujan pula. Tak perasan masa bila. Atau mai. Saan siya ka rin?